Hai semua, mari kita belajar adab dan tatasusila semasa berada di sekolah bersama Cikgu Cheng. Adab dan tatasusila. Selamat pagi Cikgu. Selamat pagi Cikgu. Selamat pagi. Selamat pagi. Sila berdiri. Sila berdiri. Sila duduk. Sila duduk. Cikgu, boleh saya pergi ke tandas? Cikgu, boleh saya pergi ke tandas? Boleh. Boleh. Cikgu, boleh saya masuk? Cikgu, boleh saya masuk? Boleh. Boleh. Cikgu, boleh saya minum air? Cikgu, boleh saya minum air? Boleh. Boleh. Cikgu, boleh saya mengasah pensel? Cikgu, boleh saya mengasah pensel? Boleh. Boleh. Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Sama-sama. Maafkan saya. Maafkan saya. Tidak apa. Saya maafkan kamu. Tidak apa. Saya maafkan kamu. Selamat tinggal, Cikgu. Selamat tinggal, Cikgu. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Selamat tinggal, murid-murid. Jumpa lagi.